Nabi. Mohon Ustaz ulah mengenai hadis Nabi semasa kecil berjumpa dengan Padri Bahira di Syam dengan Abu Talib, dikatakan cerita ini tidak sahih. Cerita ini disebut oleh Imam Tirmizi daripada Abdurrahman ibn Ghazawan. Abdurrahman ibn Ghazawan ini seorang perawi yang siqah. Cumanya dia ni bila dia bertafarrud, ulama-ulama hadis agak berhati-hati nak ambil riwayat daripada dia. Tuan-tuan tahu kisah tu? Kisah Nabi bertemu dengan Bahira, tuan-tuan tahu kot? Bila Nabi pergi Syam, awan duk payung Nabi kan? So, jumpa dengan Bahira dekat Syam, dekat Busra. Bahira kata jangan bawa masuk ke Syam, nanti ahli kita akan bunuh dia. So, Abu Talib suruh Nabi balik lah, tak jadi masuk. Kisah ini disebut oleh ramai ulama-ulama sirah. Tapi riwayatnya tidak kuat lah, dari sudut sanad tak kuat. Sebab Abdurrahman bin Ghazawan telah bertafarud bersendiri dalam riwayat tu. Bersendiri tu maksud dia seorang je riwayat. Dan dia tu tak berkuat sangat lah. Dan bukan sekadar sanad dia tak kuat. Saya agak fobia nak sebut ni. Sebab ada satu masjid saya pergi. Saya cerita pasal Khadijah semalam, saya cerita. Rizwan dengar. Saya pergi satu masjid. Saya dekat Ipoh lah. Saya cerita pasal umur Khadijah kahwin dengan Nabi. Saya kata riwayat yang kuat umur 25. Bukan 40. Lepas tu bila saya nyatakanlah dalil-dalil saya, riwayat yang 40 tu tak kuat kan, riwayat Waqidi, riwayat Ibn Ishaq lebih kuat 25, dan logik lagi sebab Nabi kahwin dengan Khadijah, anak Nabi ramai kan, anak Nabi ramai, orang umur 40 tak produktif lah dari segi akalnya kan. Lepas tu imam baru, imam muda suruh jadi saya jadi imam. So jadi saya jadi imam lah, saya baca bismillah slow. Imam tu punya marah kat saya lepas tu. Siapa panggil imam sesat ni mari? Siapa panggil ustaz sesat ni dalam? Tapi tuan-tuan okey kot eh? Kita perbincangan ni perbincangan ilmu lah kan? Siapa yang boleh terima okey lah, siapa tak boleh terima kita lapang dada. Okey, saya cerita dulu. Walaupun ramai ulama-ulama sirah sebut kisah ini sebelum daripada kenabian Nabi, tetapi muhakkikin, ulama-ulama hadis yang menilai balik hadis ni, mereka mengatakan kisah ini tidak sahih. Bahkan kisah ini bercanggah dengan fakta sejarah dan akal. Bukan hanya semata-mata sanad dia tak kuat, matan dia pun, dia punya teks tu pun ada masalah, bercanggah dengan fakta sejarah. Sebab tu kata Ibn Qayyim, sihatus sanad la tastalzim sihatul matan. Kesahihan sanad tidak mewajibkan kesahihan matan. Dia syarat untuk sahihkan matan mesti sahih sanad. Tapi sahih sanad tidak mewajibkan sahih matan. Okey, apa masalah daripada matan ni? Yang pertama, kata siapa yang kritik ni? Az-Zahabi. Saya sebut betul-betul, Az-Zahabi dalam kitab dia Tarikhul Islam. Kalau tuan-tuan tak puas hati nanti tuan-tuan tuduh dia, jangan tuduh saya. Saya tak berani sebab Zahabi ni ulama besar. Az-Zahabi dalam kitab dia Tarikhul Islam, dia mengatakan kisah ini bercanggah dengan akal dan bercanggah dengan fakta sejarah. Yang pertama, dia kata sebab kisah ni menyebutkan kan, kisah ni menyebutkan Nabi dipayungi oleh awan. So masa Nabi jalan dengan rombongan tu, awan duk payung. Bahira tengok daripada atas gereja, dia tengok daripada jauh, rombongan ni bukan jalan-jalan orang sebab awan duk ikut. Awan duk ikutlah rombongan Nabi ni. So dia kata dalam riwayat ni kata Nabi ni bila penat, dan sahabat-sahabat rombongan tu bila penat, mereka pun duduk sekejap. Bila duduk, ada satu pokok yang dekat dengan tempat mereka duduk tu, dahan dia menjala nak bagi teduhan dekat Nabi. Zahabi kata nak bagi teduhan apa lagi, awan dah teduh dah. Pokok tu dikatakan dekat Jordan. Pokok yang dalam riwayat tu dikatakan dekat Jordan, dekat Mafraq. Saya pernah pergi sekali, saya pergi tengok lah kan. Sebab masa tu saya ingat kisah tu sahih.
Macam tu lah tuan-tuan, kita belajar kan. Zaman degree dulu, masa saya buat degree, saya pergi. Saya pergi tengok. Ramai orang ikat apa tali-tali dekat pokok ni. Saya tak tahu untuk apa kan. Tapi maknanya pokok tu memang ada dekat Jordan dan diziarahi. Syekh Al-Buti pun pernah pergi pokok tu. Almarhum Syekh Al-Buti pun pernah pergi. Dikatakan itulah pokoknya. Tapi bila saya keluarkan kisah ni, kata saya kata kisah ni tak sahih. Ada budak-budak Jordan marah kat saya. Budak-budak Jordan ni dia marah kat saya lah, budak-budak Melayu. Dia kata ni geng-geng ni semua tak sahih belaka. Dan mereka, ada sebahagian mereka yang menggelarkan pokok ni the living sahabi. Sahabat yang masih hidup. Kerana dia pernah tengok Nabi. Saya kata kisah ni tak sahih. Dan sebahagian mereka tak percayalah kat saya. Kan? Kerana mungkin saya pun tak open nak handsome, jadi diorang tak percaya kan. Tak open nak glamour lah, jadi diorang tak percaya. Baru-baru ni, saya tak pasti, tapi ada saintis dekat Jordan tu buat kajian. Dia orang duk ziarah pokok tu kan. Jadi dia buat kajian. Pokok ni duk berapa lama? Rupanya pokok ni hayat dia baru 400 tahun. Maknanya apa? Memang tak betul lah. 400 tahun baru. Kalau betul dia hidup zaman Nabi, pokok tu pokok Nabi, dah tentu 1400 tahun dah umur dia. Tapi baru 400 tahun. Cuma pasal apa orang kata pokok tu sebagai pokok Nabi? Memang nampak macam pokok tu pelik sikit lah. Sebab dia padang pasir, tiba-tiba ada satu pokok. Jadi ada lah orang bayar hajat kat situ. Kan? Dia macam pelik sikit lah. Tapi saya tak tahulah yang ikat-ikat, apa kain-kain yang orang ikat, saya tak tahu untuk apa. Tapi adalah ikat-ikat sikit-sikit. Jadi bila kata 400 tahun, maka orang mula percayalah. Saya kata kelebihan tu bukan pada saya lah, kelebihan tu pada Az-Zahabi, kerana dia lah orang yang mengkritik hadis tu, mengkritik kisah tu. Itu yang pertama. Maknanya canggah dengan akal lah, pasal apa dahan pokok tu nak pergi teduhkan Nabi, sebab awan dah teduh. So Nabi nak duduk mana-mana pun tak kena cahaya matahari lah. Okay. Yang kedua yang dia kata, bila sampai dekat Syam, Bahira suruh dia balik kan. Bahira suruh dia balik. Sebab apa Bahira suruh balik? Sebab Bahira tengok di belakang Nabi ni ada tanda kenabian. Sebab Bahira tanya, siapa ayah dia? Abu Talib kata, aku ayah dia. Dia kata, tak boleh, dia, tak mungkin dia ada bapa, ada bapa. Dia mesti yatim, kerana dia Nabi. Dia anak saudara aku, kata Abu Talib. Hantar balik, dia kata. Kerana nanti apa ni, ahli kitab nampak, ahli kitab akan bunuh dia. Rombongan tu, rombongan Asyiyahu Quraisy. Asyiyahu Quraisy. Maknanya orang besar Quraisy bersama dalam rombongan tu dan melihat tanda kenabian Nabi. Kenapa selepas daripada Nabi diutus menjadi Rasul, kenapa Nabi tak pernah bangkitkan kisah ni depan orang Quraisy? Kenapa Nabi tak pernah cakap pada orang Quraisy? Orang Quraisy, dulu tak ingat ke kamu masa kita pergi ke Syam dulu? Kamu tak ingat ke? Bahira kata aku akan jadi Nabi. Inilah masanya. Nabi tak sebut. Kata Az-Zahabi. Bukan saya sebut. Az-Zahabi sebut. Nabi tak pernah bangkitkan isu ni pun. Dan Abu Talib dihantar Nabi balik seolah-olah dia percaya dengan kenabian Nabi. Kenapa dia tak beriman? Dan dia kata jangan bagi Nabi masuk ke Syam. Nanti orang ahli kita akan bunuh. Tu Nabi pergi berniaga harta Khadijah, Nabi masuk. Nabi pergi dengan Maisarah kan? Nabi masuk. Kenapa Abu Talib tak halang? Dan kisah ni juga sebut, bila Bahira suruh Abu Talib hantar Nabi balik, Abu Talib tak mau. Bahira pujuk. Abu Talib kata, tak apalah, pergi balik. Dia bekalkan makanan, Nabi balik. Minyak dan roti. So, Nabi balik. Abu Bakar pun hantar Bilal untuk teman Nabi. Ibn Qayyim dalam kitab dia, Zadul Ma'ad, dia kata, Bilal masa mana ada lagi masa ni? Fakta sejarah, Bilal belum lahir lagi. Dan kalau dia lahir pun dia kecil lagi, baby lagi. Dan kalau dia lahir pun dia masih lagi belum berada di bawah pengawasan Abu Bakar. Abu Bakar beli Bilal masa dia diseksa.
Lepas dia masuk Islam tu baru Abu Bakar beli dan bebaskan dia. So kisah ini dari sudut sanadnya pun problem, dari sudut matan pun problem. Jadi ia tidak sahih.